किसने नो मा फिर दिन दिन कॉक जंग जंग नहीं करी अब तो ये प्रिसन ने दुकान ब्राउडिस हाँ माँ सिंदल क्रियो कहाँ था इंदी सिंदल क्रियो था ना तो क्या बॉम्बी निम बीसन ने दुकान नहीं इंदी Kena diri orang negara ini. Aglu. Nanti bisu diri orang. Nanti aglu. Makai bahan orang kota esko. Siapa itu aglu? Makai. Iri suam mau. No. Jauh dar kenal lagi mayo. Break order kan ya tadi, cuma sekali kan. Break mak mak break break mari mai tahu, ha? Mak mak tahu nong tadi kan? Instagram mau hai ya, ada di mana? Mak mungkin harus Instagram lah. Cepat lah hai. Ma? Ma? Cepat lah hai. Ani tunggu Instagram mau. Aroi, abang kuih lekemi yang order. Ma? Ma, apa ke? Thank you. Ma. Buka aglu mana? Payung. Ma aglu, tanglu. Ma. Aglu trik makau sana. Bak masuk braus, nanti kini. Nanti dah tengah aku beru. Budi ma, dalam tunnel ya. Nanti ada ke kamera aku kiri. Pai lama yuk. Nung lapa ha? Ma? Dia order kem tu nilai kiri, borau, bokolja, dam klay klay si, bokolja lah kau ciri orang ni ni, tang tiri tang kau, dam borau lah kau baru orang thamiu, jalan tu nilai lagi, naglu, naglu, lewano naglu. Nè. Không còn này cái nào. Đi. Cái bàn đâu? Mà chạy mà thế. Chạy thích mà thế. Apa dua hari macam ni esok? Apa dua hari macam ni ya? Ini buat sana mbak. Eh isti. Apa sah dua hari? Apa dua hari? Boh sehat. Ini buat sana mbak. Sehat.
你看到这呀？最近嘛弄些。嘛？弄些最近嘛。嘛弄些，起码来搞点，不也弄些拉土地地动？嗯？弄些拉土地干不嘞？动动当个咯。我动也好。嘛？Saya nak uang itu ni. Keren konda. Bukan bahaya muhakan mau hai. Bukan pam muhakan mau hai. Bukan cuma konda. Ma? Nampak mesti betul cakap ni dah. Awak cakap lim konda lah terus ni ya tu. Awak cakap lim konda lah terus ni ya.ใช่ฮะลูกเพื่อนหนีบาดเจ็บเลยพ่อหลังพ่อแล้วพ่อเอาไปหน่อยหลังพ่อเนี่ยอันนี้ก็เด็กของฉันก็ได้แล้วพ่อหลังพ่ออันนี้ไปชุมพันธ์ง่ายดังที่หนีบาดไปย่ออะไรนี่บาดพันธ์ไหนพ่อโอเคไทยมาชุบจีโอเคอาจารย์มาชุบพันธ์ไหนอาจารย์ก็ชุบแล้วมาปัจจัยพันธ์ไหนกันมาเก็บนักเก็บมามาเก็บนักเก็บโอเคบิลลูนรักเสจ่าฮะฮะบิลลูนรักเสจ่าฮะมุกงะมันเจ้าดับพุ่มมาตั้งไว้สี่หลังเนี่ยมามันเจ้าดับพุ่มมาตั้งไว้สี่หลังได้เด็กแค่ไหนอ๋อไม่เด็กมันเพิ่งหนีบ้านเด็กไปพูดสักกันดิตัวสเดียวะTuesday. Tuesday. 27. 27. August. August. Bak macam ni nai. Chocolate lau, ice cream lau, unsur cake lau. Empat ni kau tak tala lah ha. Lagu. Ma. Nin mau, nin mau, bawa lah pergi halal ya kat lau. Record this long hai sahdi. Cepat ha.Record this long hai sahdi. Yeah, yeah, record this long hai sahdi. Yeah, sahno. Pai din sahdi ni palo. Jauh tau em palo pai sahdi. Jauh tau em palo, ai ni pai yang ni ba dia pai din sahdi. Jauh tau em安吉罗在里内。安吉罗在里内拍的。麦不在里内。麦不在里内拍的。嗯。阿达古龙不拍的，露露不拍的。嗯，再来看。阿勇不拍的，戴亚古龙不拍的。再来看。阿达古拉什不拍的，你看。阿迪奇内不拍的，戴亚阿勇不拍的。嗯。